Dan yang kedua zikir, az-zikru. Zikir ialah menghadirkan sesuatu yang disebut dalam hati sambil mengungkapkannya dengan lisan. Lawan zikir ialah lalai dan lupa. Zikir digolongkan dalam ibadat yang paling utama, bahkan ia merupakan matlamat dari segala ibadat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, coba ikuti, wa aqimis salata li zikri. Dirikanlah salat untuk berzikir kepadaku. Dirikanlah salat untuk mengingati aku. Az-zikru, hadirin dan hadirat, dalam bahasa Arab az-zikru ada dua makna. Pertama dengan makna sebut, yang kedua dengan makna ingat. Kalau orang Arab menyebut, ya Yusuf, uzkur maza turid. Wahai Yusuf, sebut apa yang awak mau. Uzkur, sebut. Jadi zikir maknanya menyebut. Satu lagi pula zikrun dengan makna ingat. Umpamanya, ya Yusuf, tazakkar maza nasid. Ingat balik apa yang awak sudah lupa. Tazakkar, awak ingat. Oleh sebab itu kata Imam Ibnul Qayyim, zikir yang paling afdal, mulut menyebut, hati atau akal kita mengingat apa yang kita sebut. Maknanya, betul tak? Bila kita combine dua-dua, lagi bagus daripada hanya sebut saja macam burung tiung, burung kakak tua, tak faham apa yang kita baca. Pahala ada pahala, tapi kuranglah. Itu sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim pula menyebut, zikir ada bermacam-macam tahapnya. Di sini Ustaz tak sebut. Pertama sekali namanya zikrul lisan. Zikir apa? Lidah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Lisan menyebut. Ada lagi zikir yang lebih tinggi dari zikir lisan, iaitu zikrul qalbi. Zikir hati, maknanya mengingat dalam hati akan kebesaran Allah. Zikir ini lebih tinggi. Apa sebab bila dijawab lebih tinggi? Sebab yang boleh membentuk pribadi manusia agar jadi manusia baik bila hatinya selalu ingat pada Allah. Betul tak? Nabi bersabda, inna fil jasadi mudghah. Di dalam tubuh manusia ada seketul daging. Iza saluhat saluhal jasadu kullu. Bila seketul daging ini elok, elok seluruh tubuh. Wa iza fasadat fasadal jasadu kullu. Bila seketul daging ini rosak, rosak seluruh tubuh. Ala wahiyal qalbu. Ketahuilah, seketul daging itulah yang dipanggil dengan qalbu. Apa dia qalbu? Betul tak? Tangan mengambil, mata memandang, lidah bercakap, kaki berjalan, semua adalah atas arahan hati. Betul tak? Hati yang ingat kepada Allah, betul tak? Tidak akan suruh kaki menuju ke tempat maksiat. Hati yang ingat pada Allah tak akan suruh lidah agar mengumpat, memfitnah orang lain. Hati yang ingat pada Allah tidak akan suruh tangan mengambil milik orang lain. Betul tak? Semuanya ini hati. Dan ada lagi satu zikir yang lebih tinggi dari dua zikir pertama ini. Zikir apa namanya? Ada yang masih ingat? Karena memiliki zikir inilah umat Islam zaman silam, walaupun jumlahnya, kuantitinya kecil, tapi cukup digeruni oleh superpower zaman itu, Rom dan Parsi. Gara-gara umat akhir zaman, walaupun jumlahnya ramai, di negara mereka masing-masing banyak kekayaan, muncul minyak dan segala-galanya, tapi di bawah telunjuk superpower dunia, gara-gara tidak ada zikir ketiga ini. Zikir apa itu? Zikrul amal. Apa namanya yang ketiga kah? Zikir amal, iaitu melaksanakan titah perintah Allah dan Rasul dalam Al-Quran dan Sunnah, dan menjauhi larangan Allah dan Rasul. Ustaz, baru sekali kami dengar ada zikir amal ini. Adakah
hujahnya dari Quran dan Sunnah, kita mesti refer. Sebab tadi kita ada sebut, sebelum kita mengamalkannya, perlu tak kita memiliki hikmah ilmiah? Betul tak? Nah, hikmah ilmiah untuk urusan agama, betul tak referensnya adalah Quran dan Sunnah? Quran menyebut dalam ayat 10 dari surat Al-Jumu'ah, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Bila kamu selesai salat Jumat, bertebarlah kamu di atas muka bumi, carilah akan rezeki Allah dan berzikirlah kepada Allah banyak-banyak. Mudah-mudahan kamu termasuk orang yang beruntung.